Zahira. Yeah. Awak ialah orang tahu mewarisi bakat lakonan daripada your dad kan, Zainul McMissen kan. Yeah. Dan macam mana keputusan tu sebenarnya, didorongnya dari family ke awak sendiri ke yang lain-lain lintas untuk berlakon? Saya memang berminat. So jadi bapa saya sebab dia kenal orang, dia tolonglah dia introduce dekat kawan-kawan dia dan semua. Macam tu mari saya start. Okay, berlakon dengan Shahnaz Ahmad, yeah, kan, hero yang digelar irama kan, yang yeah, pernah di yang naik dengan contoh apa Nelly DeSandros. Awak sekarang macam berdebar ke, you know, excited ke atau bagaimana? Excited tapi nervous sebab Shahnaz Ahmad kan banyak peminat, jadi banyak orang ada high expectation lah dari segi chemistry itu sebab dia dulu berlakon dengan Nelly DeRose, banyak orang suka. So awak rasa pressure ke atau macam mana? Tak adalah pressure sangat sebab dia memang buat saya rasa comfortable, tak ada buat rasa nervous ke apa. Saya lihat, saya tempat tengok teaser awak pakai tudung dalam cerita tu lah. Dalam Hidayah. Dalam Hidayah, I mean dengan yang ni tak pakai tudung. Tak pakai tudung lah. Okay. So macam mana awak rasa, awak cakap Shahnaz memberi bantuan ni tak membuatkan awak rasa kekok. Awak boleh ceritakan lagi tak, ini Shahnaz macam mana dekat set, you know? Dekat set dia sangat professional. Banyak orang kata di pandang-pandang tapi saya tak pernah tengok pun. So far okay. Dia respect kru, dia respect saya sebagai pelakon. Dia juga tolong saya bagi tu sudah. Okay, menjadi heroine kan, dan awak sekarang orang kata dah macam meningkat naik, menyelah kan menjadi pilihan producer. Awak rasa apa kualiti yang perlu ada pada heroine sekarang? Kita sebagai pelakon baru, banyak orang akan kritik lah. Betul? So, kita kena just be strong, be positive. Jangan buat ni macam main-main. Sebagai saya memang serius lah nak berlakon. Jadi saya akan duduk dengan director, tanya dia macam mana nak buat ni, macam mana nak tu. Contoh je lah. Macam sekarang awak cantik, you know, tempias kontroversi tu belum datang lagi kan, gossip apa semua. Awak dah ready tak, you know, to deal with those kind of situation? To be honest, no, not ready. Tapi saya ada mak saya, jadi saya rasa lagi comfortable lah. Okay, mak. Ya. Yeah. Awak sekarang masih belajar ke apa? Atau masih belajar. Saya tengah buat human resource degree. Dekat mana? Dekat Perth. Dekat Perth. Buat online je lah. Online. Tu all this time memang dekat Perth kan? Ya, yeah, saya membesar. Sekarang memang sekarang di memang dah tak on off ke, dah stay dekat sini forever ke atau macam? Dah. So far yes, stay dekat sini sampai saya dapat offer je lah. Kalau dah tak dapat offer, saya balik lah Perth. Keputusan awak berlakon tu macam mana? First awak time dah berlakon kebetulan ke, you know, macam mana benda tu terjadi? Apa tu, orang kata take the risk. Bulan 1 saya datang, saya tak ada offer apa-apa pun. Saya datang jumpa director, next day tu dia kata okay shoot. Dengan Rashid Sibir lah? Rashid Sibir, ya. Yeah. Okay, mewarisi bakat bapak awak kan? Sampai sekarang awak rasa itu satu advantage untuk awak terus, you know, atau bagaimana? You know? Ya, yeah, saya memang rasa berkuasa sangat sebab bapak dia lah dia kenal orang, jadi senang sikit lah saya nak progress macam orang lain tunggu tahun-tahun kan. Jadi